ما ini macam heroin film Charlie's Angel. Ha, Farah Corset. Farah Corset mak. Dah lama empuklah. Hey, Mona. Mona, ini baru betul orang kata Rice President. Tengok tu layanan dekat engkau. Dalam bilik kau ada jug air sendiri. Warna biru pula tu. Mak. Mak nampak betul mak sama biru dengan jug air tu.